Menyinar indah, burung berkicau tanda gembira Kami datang membawa wadah tentang sasyah guru dan jiwa pendidik yang mulia Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan selamat sejahtera kepada semua Kami daripada kumpulan R Kami mempunyai enam soalan yang akan dibentangkan uh, Soalan yang pertama berbunyi Adakah anda suka mengajar? Ya, saya sangat suka mengajar kerana bagi saya, mengajar bukan sekadar menyampaikan ilmu tetapi juga satu peluang untuk membentuk sasiah dan masa depan pelajar. Saya berasa puas hati dapat membantu pelajar memahami satu topik yang suka dan melihat perkembangan mereka dari masa ke semasa. Baiklah, kita teruskan kepada soalan B iaitu apakah rancangan anda untuk menyesuaikan diri dengan masa depan kejayaan anda sebagai guru? Untuk masa depan saya sebagai seorang guru, saya mempunyai beberapa, beberapa rancangan penting yang saya ingin capai. Yang pertama, saya akan terus meningkatkan kemahiran komunikasi dan pedagogi supaya saya dapat menyampaikan ilmu dengan lebih berkesan kepada para pelajar. Selain itu, saya juga akan minta menyertai pelbagai latihan dan bengkel profesional bagi menambah pengetahuan serta mengikuti pengembangan dalam dunia pendidikan. Seterusnya, saya akan menyesuaikan cara mengajar mengikut tahap dan keperluan pelajar agar proses pembelajaran menjadi lebih menarik dan berkesan. Akhir sekali, saya akan setiasa belajar dan mengikuti mengikuti perubahan semasa supaya saya kekal relevan dan mampu menjadi guru yang berkualiti serta berdaya saing pada masa akan datang. Okey, kita teruskan lagi. Huraikan sasiah diri anda pada masa ini dan bandingkan dengan sasiah guru ideal yang telah anda nyatakan. Adakah anda boleh mengatakan bahawa anda memperoleh seratus peratus dari segi sasiah? Oke, okay, bagi saya, ciri-ciri sesya guru ideal adalah berakhlak mulia sebab guru ini jadi contoh kepada pelajar. Kalau guru sendiri tunjuk sikap yang sopan dan jujur, pelajar pun akan ikut. Selain itu, guru juga kena bertanggung jawab dalam tugasannya, bukan sekadar mengajar tetapi memastikan pelajar paham dan dapat bimbingan yang sepatutnya. Yang kedua, seorang guru juga mesti sabar sebab kita tahu pelajar ada macam-macam perangai. Kalau guru cepat marah, susah nak tarik perhatian pelajar. Jadi kesabaran itu penting supaya suasana pembelajaran akan menjadi lebih tenang. Hmm, betul Spencer. Tapi selain itu, bagi seorang guru, kita haruslah menjadi teladan dari segi tingkah takut sebagai guru, saya perlu menunjukkan contoh yang baik kepada pelajar melalui tutur kata, tindakan dan sikap harian. Apabila guru berakhlak mulia, pelajar akan lebih mudah mencintai nilai-nilai positif tersebut dalam kehidupan mereka. Okey, kita teruskan lagi. Huraikan sasiah diri anda pada masa ini dan bandingkan dengan sasiah guru ideal yang telah anda nyatakan. Adakah anda boleh mengatakan bahawa anda memperoleh 100% dari segi sasyah? Ya, saya boleh menyatakan bahawa saya memperolehi 100% dari segi sasyah. Buktinya adalah dari nombor satu, merupakan seorang yang berdisiplin dan bertanggungjawab. Pada masa ini, saya merupakan seorang yang berdisiplin dan bertanggungjawab dalam melaksanakan segala tugas sebagai pengajar. Saya sentiasa memastikan setiap tugas yang dilaksanakan dengan komitmen dan menepati masa. Nomor dua, Walaupun kadang-kala -kadang saya kurang sabar, saya sentiasa berusaha memperbaiki diri agar dapat menjadi lebih tenang, bijak mengawal emosi dan memberikan bimbingan baik kepada pelajar dari segi ini saya percaya setiap saya semakin menghampiri ciri-ciri guru ideal yang saya impikan jadi saya belum mencapai tahap guru ideal sebenarnya saya sentiasa berusaha untuk memperbaiki diri dan mencetuhi ciri-ciri seorang pendidik yang berkualiti saya percaya bahawa setiap usaha dan usaha kecil yang dilakukan setiap hari sama ada dalam meningkatkan ilmu, memperbaiki cara komunikasi atau menambah nilai dalam pengajaran adalah langkah penting untuk ke arah menjadi guru yang hebat dan berakhlak mulia. Perjalanan ini mungkin panjang tetapi dengan keazaman, disiplin dan keikhlasan dalam mendidik, saya yakin sedikit demi sedikit Sesiah diri saya akan semakin happy dengan citra guru Adia Yang mampu memberi inspirasi serta contoh kepada pelajar Kita teruskan lagi dengan soalan E Bagaimanakah anda menggunakan kekuatan diri untuk menjadi versi yang terbaik diri anda dalam konteks pengajaran? Uh, cara menggunakan kekuatan diri dalam pengajaran yang pertama, kenal pasti kekuatan diri. Sedar akan kelebihan diri seperti komunikasi, kreativiti atau empati. Langkah kedua, tingkatkan keberkesanan pengajaran. Gunakan kekuatan untuk menjadikan pengajaran lebih menarik dan berkesan. Yang ketiga, sebagai motivasi dalaman, kekuatan diri membina keyakinan dan semangat dalam mengajar. Yang keempat, bina hubungan dengan pelajar Gunakan empati dan komunikasi untuk menunjukkan suasana pembelajaran yang positif. Dan yang kelima, imbangi kelemahan diri. Fokus pada kekuatan sambil memperbaiki kelemahan melalui latihan dan kerjasama. Bagi soalan yang terakhir, berbunyi bagaimanakah kursus psikologi pendidikan ini dapat menyokong anda untuk proses pembentukan sasih diri anda? Psikologi pendidikan membantu kita memahami bagaimana pelajar berfikir, beremosi dan berkelakuan. Melalui kursus ini, guru belajar memahami perkembangan pelajar dari segi kognitif, emosi dan sosial. Ia juga membantu guru membangun sifat empati dan kesabaran supaya kita dapat mendidik dengan penuh kasih sayang dan profe profesionalisme. Selain itu, psikologi pendidikan mengajar cara mengurus emosi dan tingkah laku sama ada dalam diri guru atau pelajar. Dengan cara ini, suasana pembelajaran dapat menjadi lebih positif, harmoni dan berdisiplin. Khusus ini juga membantu membentuk nilai moral dan akhlak seperti tanggungjawab, hormat dan kejujuran dalam kalangan pelajar.